بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الامين وعلى اله وصحبه اجمعين وبعده. قال المصنفو رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين. telah berkata Imam Al-Alama Syekh Abdul Qadir jilani semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakat ilmunya berkata Nabi Dawud AS kepada putranya Sulaiman salam sejahtera Allah ke atas keduanya dan ke atas kalian para Nabi dan Rasul pada malaikat Muqarrabi beserta para awliya salihin katanya dia kata Nabi Dawud wahai anakku Alangkah buruknya dosa itu Sesudah adanya ketenangan iaitu dirinya kepada Tuhan Dan yang lebih buruk lagi Dari itu ialah Seorang hamba pernah berbuat ibadat kepada Tuhan Kemudian dia meninggalkan ibadatnya Aratitum mil hayati dunia minal akhirah Apakah kamu masih merelakan kehidupan dunia dari akhirat? Kehidupan dunia itu wujudnya di dunia Dan kehidupan di akhirat ialah binasamu Hema itu punya huraiannya Dan rahsia pula punya huraiannya yang tersendiri Demikian pula dengan orang awam dan orang khawas Masing-masing ada huraiannya mengenai dunia itu Dunia itu ialah apa yang engkau memandangnya sekarang dan akhirat pula ialah apa yang dibukakan buatmu. Ia datang kepadamu berupa apa yang tidak pernah engkau terfikirkan sehingga engkau menjadi hairan dan bingung. Bila terjelas kepadamu apa yang mendatangimu dengan pemikiran yang di, dikongsi oleh ramai, maka itu adalah dunia. Dan apa yang mendatangimu dari segi pemikiran akal Dari segi yang akal Maka itulah akhirat Rahsiamu dari akhirat Dan zahirmu dari dunia Hal ehwa dunia ialah segala-gala yang engkau rasakan kecuali Tuhan sahaja Dan akhirat pula ialah apa yang berkaitan dengan Tuhan Serta engkau membelakangi kata bicara orang membelakangi puji dan sanjung keji dan bohong dan berjalan sesuai dengan himmah dan himmahmu ialah apa yang engkau benar-benar pentingkan jika engkau benar dalam kemahuanmu mesti engkau akan dipimpin Tuhan dalam perjalananmu ke arah persahabatan dengan takdir ketika itu luas antara dua langkahmu itu lebih luas dari langkahan Nabi Adam AS Salam. Disebabkan benar kemahuanmu dan baik perilakumu Dan kan engkau memekakkan telingamu dari kata-kata yang tidak enak dari jiranmu Celaka engkau dengan kejahilanmu Engkau jahil akan Tuhanmu Dan, dan apa yang ada di sisinya Dari limpahan kurnianya Engkau juga jahil dengan siapa yang ada di sisinya Daripada daripada dari hambanya Yang sentiasa dengar dan taat Sahamba yang benar itu Akan dapat melihat Bahagian rezekinya di loh mahfuz Kemudian dia diizinkan pula melihat Bahagian-bahagian rezeki Anak istrinya Dan tanggungannya Sehingga bila dia merasa hairan Akan diseru kepada batunya di itu tiada lain melainkan seorang hamba yang kami memberikan nikmat kami kepadanya. In huwa illa abdun an'amna amna alaihi. Dan mereka itu adalah orang-orang yang terpilih dan baik-baik. Wa innahum indana laminal mustafainal akhir. Ini semua adalah perkara-perkara yang boleh berlaku dengan adanya amalan-amalan yang sudah berlalu. Kemudian iaitu pun menjadi bersih suci dengan menjejak tapak kaki pada tok guru. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. lagi bicara kita tentang bagaimana kita perlu memandang dunia dan apakah dunia itu. Kita dah sebut bahawa dunia yang disebut dunia itu pada perkara yang melalaikan melupakan kita daripada Allah taala dan akhirat Bila kita sebut dunia ialah pada perkara yang bertentangan dengan perintah Allah taala dan perkara yang bertentangan dengan akhirat yakni dikatakan siapa yang mencintai dunia akan memudaratkan akhiratnya dan siapa yang mencintai akhirat akan memudaratkan dunianya maksudnya pada perkara yang tidak mungkin boleh dihimpungkan kalau dunia itu boleh dihimpungkan dengan akhirat maka itu tidak disebut dunia bahkan itu adalah akhirat artinya kalau makan, minum kita cari rezeki kita tidak melalaikan kita daripada ingat Allah dan melaksanakan perintahnya maka itu adalah akhirat kahwin kita kalau ia mengingatkan kita pada Allah maka itu akhirat yang namanya dunia ialah apa sahaja yang melalaikan kita Apa sahaja yang menjauhkan kita Apa sahaja yang mengabaikan kita daripada melaksanakan perintah Allah Subhanahu SWT Maka ini persoalan dunia yang kita dah bahaskan sebelum ini Lihat bagaimana nasihat Nabi Allah Daud kepada anaknya Sulaiman Alayhimussalam Kata Nabi Daud Wahai anakku yang tersayang Alangkah buruknya dosa itu sesudah adanya ketenangan Ia dirinya kepada Tuhan Dan yang lebih buruk daripada itu Seorang hamba pernah berbuat ibadat Kemudian dia meninggalkannya Di antara kesan dunia yang Berada dalam hati kita Kesan tu masih ada Mungkin secara mulutnya kita kata Saya dah tolak dunia saya tak nak dunia iaitu dunia yang merugikan akhirat dunia yang menghancurkan akhirat tetapi kita nak tahu dalam hati kita masih ada saki baki kesan-kesan pengaruh dunia umpama kita terbabit dalam kemalangan. kita dah pun buat pembedahan kita dah buat rawatan namun paruhnya tidak semudah itu untuk hilang Namun kesan daripada kita jatuh dulu tidak semudah itu untuk hilang. Pasti masih ada. Sama juga orang yang sudah bermujahadah meninggalkan dunia. Dia nak tengok apakah kesan dunia dalam dirinya masih ada. Maka pertama kata Nabi Allah Dawud AS, Bila dia masih lagi cenderung buat maksiat. Walaupun dia sudah kenal Allah. Artinya dia semayang tak tinggal. Puasa pun tak tinggal dia pun mengaji Quran dia pun kiam mulai tapi dia masih melakukan maksiat berarti kesan dunia itu masih ada dalam diri dia walhal bila benar seorang itu dengan Allah maka dia adalah jauh daripada dosa dengan sejauh-jauhnya tapi kalau kita dapati dalam diri kita ini masih ada maksiat terutama ketika mana kita bersendirian Terutama bila mana kita berada di hadapan orang yang tidak mengenali kita Terutama Dalam keadaan Kita Lalai daripada Penglihatan orang ramai terhadap kita Lalu berlakulah maksiat Maka inilah seburuk-buruk keadaan kita Berarti dunia itu masih kuat dalam diri kita Benar kita kata saya dah tinggalkan dunia Saya dah tolak rasuah Saya dah tolakkan hiburan Saya dah tolak apa yang disebut sebagai dosa yang haram Tapi kita dapati dalam diri kita ada cenderung untuk buat dosa-dosa yang lain pula Sebab kita ni kalau selamat dari satu dosa Bukan berarti kita akan selamat dari dosa yang satu lagi Kalau dosa ini beraneka jenis dan dia datang mengikut keadaan kita Kita bisa tu Dalam keadaan lalai Maka dosa itu bersifat dengan Datang dengan sifat yang lalai Kita dalam keadaan Ingat Allah, maka dosa itu datang dengan riak Ujuk Dia tak datang dengan bentuk binatang harap Judi, rasuah, tidak Datang dengan riak, rasa dirinya Lebih baik pada orang lain Rasa dirinya lebih mulia Maka ini adalah dosa yang masih lagi menyerang kita sebab dosa ialah serangan yang tidak pernah putus selagi mana kita hidup dosa itu terus menyerang kita dengan pelbagai arah maka kerja kita ialah menyiapkan benteng benteng ini namanya takwa perkataan takwa itu artinya benteng benteng setiap masa tak kalau rumah kita Daripada halaman lagi dah ada pintu Apakah pintu itu cuma satu Untuk menghalang semua benda masuk Tak Pintu pagar satu Nak masuk rumah kita ada pintu lagi Pintu depan Pintu depan ni untuk masuk orang tamu Orang tamu tu ada pintu lagi untuk masuk bilik kita Ada pintu lagi untuk keluar sana Pintu dan pintu dan pintu Kenapa kita tidak memadai dengan satu pintu pagar je cukup tak perlu lagi pintu lain Yang kita tahu kita tak mungkin selamat Kalau cuma satu pintu Pintu tu tu banyak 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 Maka Kita perlu mengetahui diri kita Sentiasa diserang oleh dosa Sampai kita mati Kita tak mungkin terlepas Dengan kata saya sudah terlepas daripada serangan dosa Tidak Dosa itu terus berjalan Sebagian dosa itu mungkin kesan daripada perbuatan kita Cara didikan kita pada anak-anak Kita -anak. sebagai dosa Kita pernah mengajar kejahatan pada kawan-kawan kita Maka itu sebagai dosa Bila Allah menyebut dalam Al-Quran Sanak tubu ma qaddamu wa atharuh Wa kullu Shay'in ahsainahu fi imamin mubin Kami akan tulis perbuatan mereka Dan kesan perbuatan mereka Semuanya itu kami hitung dan kami simpan dalam buku catatan. Tentang sebagian mungkin saya katakan Saya dah stop buat dosa ni Tapi kesan tu masih berjalan pesannya. Saya dah berhenti buat dosa ni Tapi mungkin datang dosa lain Maka kita tak boleh mengelak dia Kita dalam sentiasa dalam peperangan Sebagaimana kita berperang dengan nafsu Sebagaimana kita berperang dengan kehendak kita Demikian juga kita berperang dengan dosa kita Dia datang kita dah buat jadi baik dosa datang dengan bentuk lain pula musuh tu ada level-level dia peringkat ni musuhnya level ni peringkat atas sikit level musuh lain pula maka kita tak datang umpama pepatah melayu kata kita lari daripada mulut buaya masuk mulut harimau pula kan setiap tempat ada bahaya setiap tempat ada ruang dosanya jangan mengingati bahawa dalam masjid ini ruang dosa sudah tertutup masih terbuka di Padang ada ruang dosa yang terbuka Di Pasar ada ruang dosa yang terbuka bukan? Dalam masjid ini pun ada ruang dosa yang terbuka Masih ada Oleh sebab itu Bila Nabi Allah Daud berpesan kepada Anaknya Sulaiman as, Buruknya keadaan Bila kita dah, dah kenal Allah Kita masih menghampiri dosa Terutama yang kita katakan tadi Waktu kita bersendirian Masih ada kecenderungan. Atau waktu kita buat adil Kalau ayat orang tak kenal kita Dia tak kenal saya ni ustaz Dia tak kenal saya ni orang surau Orang masjid Dia tak kenal saya ni orang baik Sebab kita duduk dalam kelompok orang jahat Misalnya Kita duduk dekat US Mana orang US kenal kita Contohlah Kita kalau kat Pasir gudang terkenal Orang kenal kita orang paling baik Misalnya Kita dekat Malaysia orang kenal kita pun pergi ke Eskimo Tak ada orang kenal aku ni Kita lupa Kepada muraqabatullah Sebab itu kata ulama Kita kalau nak, nak kenal Dajat iman kita Dajat iman Nak tahu kat mana Waktu kita bersendirian Kita buat apa Itulah dajat kita Memang depan orang kita akan buat itu Ini yang baik Waktu kita duduk seorang-seorang Kita buat apa Kita duduk seorang-seorang Waktu itulah kita berhibur banyak Duduk seorang-seorang Waktu itulah kita tidur banyak dia sama-sama tu lah terenung banyak. Nanti iman kita tak ke mana lagi. Tapi kalau kita waktu duduk seorang, waktu lah banyak baca Quran. Waktu lah banyak berzikir. Waktu, lah, waktu itulah kita banyak muhasabah. Waktu tulah tuan-tuan kita banyak mengingati dosa-dosa kita yang silam. Nanti iman kita pula ada pada tahap yang tinggi. Dia berada depan orang. Mudah saja untuk tunjukkan kita beriman Terutama bila duduk kelompok orang baik Maka tidak suka untuk tunjuk watak-watak agama kita yang baik Tapi persoalannya bila kita duduk seorang diri Waktu itu kita tahu iman kita tinggi atau rendah Tidak perlu orang lain menilainya, kita menilainya Datang duduk seorang-seorang, buat apa? Yang duduk rumah seorang-seorang sebab suami dah keluar kerja ha, buat apa masa tu kita kemas rumah lah Ustaz Kemas rumah Masak untuk next berikutnya Baik itu ha-ha duniawi kamu Padahal agama kamu Apa kita buat? Ada tak solat duha kita? Baca amat surat kita Zikir kita Kalau tak ada cuma yang tu Berarti kita terlalu sibuk dengan urusan-urusan Yang tidak banyak Memberi manfaat akhirat kita dan kita kaum lelaki pun sama Waktu kita bersendirian Tak kira keadaan mana Kita buat apa masa itu Apakah kita merela diri kita Menconteng iman yang sudah bersih Menghitamkan hati yang sudah bersinar Apa, Ataupun kita terus mengilap hati kita Supaya terus bersinar Dengan zikir, dengan amal soleh, Dengan muhasabah Dan dengan semua perkara yang membangkitkan keimanan Kemudian kata Nabi Allah Daud pada Sulaiman lagi Wahai anakku Yang lebih buruk pada itu Seorang melakukan suatu ibadat dan ditinggalkan Kita dah sebut watak para sahabat Kerana mereka masih terpilih Mereka bila buat suatu amalan mereka takkan tinggalkan Walau sampai tua Sehingga Rasulullah menyatakan Khairul a'mali Madama wa inqallah sebaik-baik amalan yang berterusan walaupun sikit tak apa tapi berterusan <tuh> watak yang paling tidak baik kita buat satu amalan kemudian kita berhenti dulu rajin kuliah sekarang berhenti tak ada makin ni buruk dulu rajin bersedekah sekarang dah berhenti Makin ini watak yang buruk dulu rajin kiam mulai sekarang dah tak ini watak yang buruk dulu rajin baca Quran sekarang dah sibuk ini watak yang buruk bila kita pernah buat satu ibadat. Bukan kata yang wajib yang memang dikeutamaan kita. Hatta yang sunat. Sebab itu dahulu datang sahabat. Namanya Amru bin Al-As. Namanya Abdullah bin Amri bin Al-As. Ya Allah Ta'ala. Ya Rasulullah. Aku nak berpuasa. Tunjukkan aku amalan puasa. Yang paling baik sekali. Aku nak puasa. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam puasalah 3 hari sebulan. Maka kata Abdullah ya Rasulullah aku kuat. Aku nak buat lebih banyak. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau begitu berpuasalah Isnin dan Khamis. Tadi 3 hari sebulan. Bila kita puasa Isnin dan Khamis jadi 8 hari sebulan. Kalau pun tak 10 hari. Banyaklah sikit. Lalu kata Abdullah bin Amr bin al ya Rasulullah aku kuat nak puasa banyak lagi lalu kata Nabi SAW kalau begitu puasalah macam puasa Nabi Daud puasa Nabi Daud puasa sehari buka sehari kata Abdullah ini ya aku kuat kuat nak kalau kalau boleh <coughs> dia nak puasa setiap hari waktu datang semangat beribadah <coughs> Lalu kata Nabi SAW Sebaik-baik puasa itu puasa Nabi Daud Itu paling baik Kerana ibadat ini Bukan mengambil kira Berapa banyak kita nak buat Tapi juga mengambil kira yang afternya apa ibadat bukanlah emosi Ataupun ibadat ini bukanlah semangat Proses oh, semangat ni Ibadat tidak dibina dengan semangat Tidak juga emosi Pertama tuan-tuan tanam pokok dek nak suruh dia tumbuh cepat kita pun duk baja dia tiap hari mati pokok tu kan ni baja even baja pun dia ada waktu dia tuan-tuan semangat nak suruh pokok ni besar cepat siram dia tiap hari buruk akar dia eh kan ni bagus ni tuan-tuan nak tumbuh besar terus makan banyak-banyak hari tu juga makan banyak untuk badan dia besar itu buruk badan tak besar muntah mati kita kita nak suruh tubuh ketul-ketul masuk gym hari ni terus angkat 100 kilo satu hari angkat semua terus work out work out lima jam keluar lumpuh terus sebab untuk orang yang dapat kekuatan dia pergi tiap-tiap hari mungkin 15 minit mungkin 3 kali seminggu je dia pergi tapi lihat kesan dia jadi dalam ibadat Kepikan semangat dan emosi Pergi pada ilmu Maka ini Abdullah orang muda Semangat kuat nak ibadat tiap hari Nak, semangat, nak puasa tiap hari Rasulullah s.a.w. membetulkan Semangat itu biar betul Lalu Abdullah bin Amri mengambil ketetapan Berpuasa sehari, berbuka sehari Tua dia buat Tiba-tiba dia makin tua Keningnya Bulu keningnya sudah jatuh Dah tua Maka dia rasa dah tak mampu Dia kata apa Moga dahulu aku menerima Ruksah keringanan dalam ibadat Jadi kalau aku puasa sebulan Tiga kali bagus Asalkan berterusan Kali ini aku dah rasa mula bebannya Maka untuk meninggalkan tidak mungkin Sahabat kita dah sebut akhlak mereka bila mereka dibimbing oleh Rasulullah untuk buat satu ibadat atas sunat, mereka tak akan tinggalkan sampai mati. Itu mereka akan buat sampai mati. Bahkan kita dah sebut tanda-tanda ibadat itu diterima ialah istiqamah. Kita kalau hari ini solat duha misalnya. Tiba-tiba dah tak semangat dah solat duha. Maka kita patut rasa bimbang. Kita selama ni <coughs> suka baca Quran. Sejujuk sehari. Hari ni tak dam, sebab selai pun tak dam Maka ini benda yang pernah buruk Tanda kelalaian kita pada dunia Sebab tu kata Nabi Daud yang paling teruk Sesudah kamu buat ibadat, kamu tinggalkan Walaupun maksud Nabi Allah Daud AS ini Meninggalkan yang wajib Dulu semayang, tak semayang Dulu puasa Ramadan, tak puasa Ramadan Dulu keluar zakat, sekarang dah tak keluar zakat Namun ia juga termasuk perkara-perkara sunat Yang saya dah sebut pada sahabat Bagaimana sifat mereka Kemudian kata Syam Dukar Adi Kehidupan dunia itu wujudnya di dunia Dan kehidupan akhirat ialah binasa mu apa maksud perkataan ini Baik kalau kita cari dunia Dia cuma habis sini je Tetapi akhirat itu ialah binasa kita atau bahagia kita dan di dunia ini Dapat ke tak dapat Maka dia cuma di dunia Habis Tapi akhirat Tak dapat Berarti hancur kita Sebab itu bila Para ulama menyebut penyakit Umat akhir zaman Dan ini penyakit kita Orang hari ini Mereka sentiasa rasakan bahawa Harta mereka sikit Tapi amalan mereka banyak yastaqillu ma'lahu wala yastaqillu amalahu kalau bab harta walaupun banyak rasa sikit kalau bab ibadat walaupun sikit rasa banyak dah banyak ke bukan dah banyak ia berbeza dengan orang dulu mereka rasa bahawa harta mereka banyak ibadat mereka sikit kita hari ini rasa harta sikit tapi ibadat kita kita rasa banyak lihat kecacatan kita Padahal kalau kita cek sungguh Masa kita gunakan untuk cari Untuk kita beramal sikit je Masa untuk cari harta banyak Keluar pagi balik petang Cari harta Itu belum cerita over time Itu belum cerita online Itu belum cerita yang sembang-sembang Banyak masa kita kat arah tu Banyak Tapi kalau tengok masa baca Quran Berapa minit Jalan 5 minit tu pun seminggu sekali Masa kita dengar kuliah adalah saat setengah jam Sehari setengah jam Tapi kita rasa macam dah banyak Dah banyak Tapi kalau kita dengar hal-hal duniawi Harta lima jam sikit, belum cukup Sebab coaching kita 40 siri hmm, 40 siri, banyak Ini baru siri pertama, 4 jam Siri kedua ha, Lepas ni kita ada yang kedua pula Platinium namanya Sebelum kita pergi atas sekali planetarium planetarium tinggi sekali oh ini dia punya boleh boleh. tapi bila agama dia macam lebih satu je tak ah, tak ada ini pun tinggi dah level ni sangat oh, tinggi tak ada dah ini penyakit kita penyakit kita akhir zaman kita rasa hati sikit tak cukup sebab tu kita gunakan masa banyak lagi cari tapi kalau abad akhirat kita rasa macam banyak itu rasa kuliah seminggu sekali pun rasa macam ada banyak banyak saya seminggu sekali banyak orang lain sebulan sekali ya? Ha, ah, dah siap sikit dalam hal dunia banyak dalam hal akhirat Tapi kita pun check balik kita ni ada penyakit itu tak kalau ada ya kita golongan tu lah golongan yang saya katakan bila buat hal akhirat kita rasa macam banyak ustaz tu banyak saya pergi kuliah ustaz tapi kalau buat dunia masih sikit kalau orang dunia ni cari dunia, sikit ha, Banyak lagi masa saya nak buat Tapi ini benda-benda yang rugikan kita akhirat Ini yang disebut oleh Syambul Qadir Akhirat binasa Itu dunia, kau cakap lah dunia Tapi akhirat binasa Dan penyakit orang hari ini juga Kata ulama Mereka bergembira dengan musibah agama Mereka bersedih dengan musibah dunia Maksudnya apa? Tetap agama tu berikan datang musibah pada mereka Mereka tak rasa apa-apa pun kita lewat subuh tak rasa apa Biasalah Kita terlepas ke itu Perkara inilah, ha ha kebaikan Kita tak pernah rasa itu musibah Bukan kadang-kadang kita gembira Oh tak ada kuliah eh? Gembira kita Tak ada kuliah Bukan orang sini lah Orang lain Gembira Tapi kalau dunia Musibah Musibah dunia terus sedih Sedih Kita dah haa -ha duniawi Kalau kita tak dapat Kalau kita tak proleh ini penyakit kita akhir zaman. Apa dia penyakit? Harta rasa sikit selalu. Hari ini tuan-tuan bukan cerita umat manusia itu hartanya kurang. Bukan. Ceritanya manusia hari ini bukan kurang harta. Tentang kalau kurang harta tak kalah kedai makan bersepoh buat luar itu semua tanda lebih harta Cuma kita rasa masih sikit Masih sikit kita dah ada kereta rasa macam miskin lagi kayak kereta, kereta ni. Nak kereta lain. Walau dah ada kereta tu dah kaya. Tak rasa miskin tak. Saya so, nak kereta lain. Baru nampak saya kaya. Kita dah ada rumah nak rumah lain. Baru nampak kaya. Itu yang kita cari. Dulu zaman susah-susah kita rumah kecil je. Sekarang kaya rumah besar. Pun nak cari besar lagi. Itu jiwa kita dalam hal duniawi. Tapi bila saya katakan kita rujuk balik hak akhirat. Ternyata kita mula rasa macam dah banyak. Itu ramai orang berhenti kat akhirat Mereka tak berhenti dunia Ramai orang lebih dahulu pencing akhirat Daripada pencing dunia Dunia ni dia dah lalu dimulai papan Pencing dah Tak disambung lagi 60 Okey bagus lah awak 60 ni pun saya mungkin sambung lagi Sampailah 65 Tapi akhirat dah lama dia pencing Dah lama saya tak pergi masjid Dah pencing dah dah, dah lama saya tak pergi kuliah Dah pencing kuliah dia Dah lama dah saya tak ngaji Tapi bila orang pencing akhirat Tapi terus bekerja dunia Ini karisah Musibah besar Itu yang disebut tadi oleh ulama Dia gembira dengan musibah dunianya dengan Dia gembira dengan musibah agamanya Dia bersedih dengan musibah dunianya Maksudnya kalau ha agama terlepas dia tak rasa apa Biasa je dia. dia tak rasa apa-apa Duduk rumah-rumah tepi masjid tepi surah tak pergi tak rasa -apa.